Assalamualaikum, hai semua, bertemu kembali dalam Umi Chan Channel. Kali ini Umi Chan nak kongsi resepi yang sangat istimewa dan sangat best, iaitu resepi daging masak merah. Ini adalah antara bahan-bahan dia. Kita kena ada bawang holland yang dipotong bulat, sedikit bunga kubis, serai diketuk sebatang setengah, diketuk, halia 1 inci diketuk, tomato sebiji dipotong, dihiris kecil gini lah macam dari gambar ni. Kemudian 3 ulas bawang putih diketuk juga, diketuk bersama dengan kulit-kulit dia. Kita basuh kulit tu, kita ketuk ya. Lepas tu cili, cili padi ni bergantung pada kita lah. Atas kita nak pedas, kita boleh lebihkan lah. Okay, ni adalah bahan-bahan dia, bahan simple sahaja. Daging ni lebih kurang dia dalam 600 gram ya. 600 gram gitulah, tak sampai sekilo lah. Daging masak merah ni paling-paling utama kena ada ni sos labu ya. Yang ni menyebabkan daging kita tu warna merah. Ha, ni dah sos labu dan juga sos sotong. Okey, itu saja. Okey, kita masukkan daging. Kita rebus dulu daging dengan sedikit air supaya dia sedikit empuk. Kita rebus dulu. Masukkan sikit yang air ni sebab daging ni dia telah mengeluarkan air dah. Sebab tu biar air dia dah, jadi kita bersikit. Okay, masukkan secukup rasa. Masukkan garam. Garam. Masukkan serai yang diketuk tadi. Serai yang diketuk, letak situ. Halia yang diketuk, letak situ. Okay. Kemudian kita letakkan sedikit sos labu supaya dia merah. Okay. Jadi kita kacau lah. Biar dia puk dulu. Kita rebus biar dia puk dulu. Okey, daging kita nampaknya sudah kering dah. Kita boleh masukkan minyak lah. Okay, kita boleh masukkan minyak. Bismillah. Okay, bila nampak dah ada garing-garing dah sikit tu, kita boleh masukkan bawang putih yang kita ketuk tadi ya. Masukkan dengan, kita ketuk dengan kulit-kulit dia tu. Kita tak tepi ni dulu. Ha, gini. Kita tak tepi daging ni biar bawang putih duduk tengah. Kemudian bila dia garing, kulit dia ni boleh kita ambil. Ha, gitu. Ni. Ha, ni kan kulit dia ni boleh kita ambil lah ni. Kita ambil kulit dia. Dia ada aroma dia ni bila kita kita apa tumis dengan kulit-kulit dia ni. Dia ada aroma dia. Okey, kemudian kita boleh masuklah. Apa kita nak masuk tadi? Kita boleh masukkan ni sos labu merah ni. Masukkan sos sotong. Kira-kira 2 sudu. Dan masukkan lupa nak bagi tahu tadi cili sos ya. Cili sos, sedikit cili sos. Sedikit cili sos.
sekarang kita kacang. Kalau kita guna sos labu, merah dia comel. Okay. Kalau kita rasa macam kuih masin sikit, tapi kalau kita buat sos sotong tu dia masin dah, kita rasa sikit dah. Dia sudah masin dah, cuma kita nak buat gula je sikit. Okay, kita nak rasa keseimbangan masin tu, kita masukkan gula sikit. Okay. Kita kacau lah. Okay, habis sekali kita boleh masukkan lah ni. Ni, kita masukkan cili. Cili. Masukkan. Habis sekali kita boleh masukkan bawang dengan tomato. Tomato. Kemudian kita boleh tutup api lah. Bila masuk bawang atau nasi itu kita boleh tutup api. Okay. Sekarang kita boleh mula menghidang ya. Silakan. Sekarang daging masak merah kita telah pun siap. Alhamdulillah. Okey. Okey, special kan? Okey, boleh kita makan bersama nasi panas-panas. Makan dengan tom yum, telur dadar, sangat sedap. Cuba rasa sikit. Rasa sikit. Daging lembut. Kalau semua rasa perfect. Masin. Manis sikit. Rasa ada lemak daging tu. Memang special. Recommended. Best recommended. Okay, kalau rasa resepi ini memikat hati penonton semua, jangan lupalah like, komen, share serta subscribe. Tekan loncengnya untuk lihat resepi-resepi terbaru daripada Umi Ja. Thanks for watching. See you in the next video. Bye. Assalamualaikum.